Assalamualaikum, I Erika Baiduri atau lebih dikenali sebagai Madam dan ini husband Saya Azri. Sebelum ni kita memang buat guna perkhidmatan IDW. Kita nak new punya feel new konsep punya baru. konsep baru. Sebab kalau bagi I, kalau lepas 3 tahun tu dia macam dah old fashion lah. So bila kita nak, bagi I rumah ni macam bagi kita energy tau. So for me lepas dah 3 tahun tu nak kena tukar, nak kena new looks. Okey, barulah bagi I energy. Kita nak mood baru. Kita nak mood baru. Barulah kita bagi macam rasa fresh, rasa something new. Sebab rumah ni bagi I penting. Okey, selangkah je kita masuk rumah, kita nakkan ketenangan. Ni bila kita bagi keseluruhan pada IDW, so IDW kita pun lapang Tak payah pening kepala, kami tunggu je, tengok semua dah siap. Dan the best thing, IDW dia boleh bagi exactly macam mana yang dia propose dan hasil dia dan apa yang I imaginkan sampai. Apa yang I imaginkan sampai. Itu kelebihan dia. Kalau macam you suka pavilion kan, glass house kat luar. Kalau macam kenapa I suka? I don't know, mungkin rasa macam tropical, rasa macam sebelum ni kita tak ada space kat luar. So rasa macam tanah tu membazir je. Tapi since kita dah buat pavilion tu, kita rasa macam bukan kita rasa lah, kita ada extra space. So bila ada extra space, kalau balik kerja tu you boleh duduk situ. Tapi I memanglah suka kat situ. Sekarang ni kita memang banyak time kita guna tempat tu. Tetapi bagi I memang suka living room. So I rasa living room ni rasa macam sangat cozy. Dan our family kita suka dekat living room, dekat bahagian atas. Dekat situ kita tengok TV, kita tonton TV. Yang penting dari segi macam consultant ni, macam dia design, dia akan sampaikan apa sebenarnya yang kita bayangkan. So macam I suka pavilion dari luar sebab benda tu lebih cozy. Dan imagine kita tu, kita nak macam mana yang kita bayangkan tu, IDW ni dia boleh keluarkan that idea dan suggestkan dan hasilnya membuatkan kita rasa that feeling yang kita nak dan sampai. Dan suggestion tu dia tak membazir. Maksudnya suggestion tu memang betul-betul kita guna dan betul-betul kita perlu. Tapi macam kalau kita tengok macam kita punya isu bila kita hadap isu COVID ni. So IDW dia terus communicate dengan kita dan dia beritahu dan kita pun tahu aware benda tu. So bila timeline sebelum tamatnya MCO masa yang first MCO tu, sebelum tu lagi I think masa minggu sebelum tu dia orang dah update. Dia start update dia punya flow dan kita start discuss macam mana nak start mana. Dan bila start je MCO tu dah open, boleh buka untuk start kerja. Kita start buat. So work terus start. Go on. Terus start movement. Tapi of course kita pun faham bila dah start macam ni, dia perlukan masa sebab setiap kontraktor pergerakan tu dia akan start langkah yang baru. Sebab dia melibatkan ramai kontraktor kan. So far bagi kita alhamdulillah semua baik-baiknya lah. IDW menangani dengan sangat profesional. Itu yang I boleh kata. IDW, transforming space, transforming life.